Kalau ditanya sama ada beza tak di antara 10 tahun dulu dan 10 tahun yang 10 tahun dahulu dan sekarang. Saya akan menjawab tidak nampak perbezaan yang ketara kerana sebelum saya dilahirkan lagi, Majlis Peguam memang mempunyai beberapa objektif. Dan objektif Majlis Peguam ni yang mempunyai bisa. Jadi bisa Majlis Peguam ni terletak kepada objektif atau matlamat dia ditubuhkan oleh Parlimen. Ini yang kita kena faham. Yang saya rasa yang paling mustahaknya ialah kuasa Majlis Peguam untuk memberi komen tentang apa jua undang-undang yang sama ada hendak dimasyhurkan oleh Parlimen atau undang-undang yang sedang berjalan tetapi mungkin tidak dilaksanakan dengan betul. Undang-undang memberikan hak kepada Majlis Peguam untuk memberikan pandangan, memberikan komen. Yang keduanya tentang perkara-perkara yang melibatkan orang awam atau masyarakat. Ini undang-undang yang berikan mereka hak, bukan Bar Council memandai-mandai ya, tetapi undang-undang memberikan hak kepada Bar Council untuk komen, untuk condemn, untuk criticize, untuk balun pihak-pihak yang mungkin menyebabkan keadaan ketidakadilan. Jadi ini bisa yang banyak orang kata yang digunakan oleh Bar Council sepenuhnya untuk contohnya menghentam kerajaan, memberikan pandangan yang agak berlawanan dengan establishment. Jadi timbullah agaknya pandangan-pandangan orang-orang aktivis masyarakat, ahli politik, NGO yang mungkin kurang senang. Tetapi ingat, kuasa ini bukan kuasa yang diperkenalkan oleh Bar Council. Kuasa inilah kuasa yang diberi oleh Parlimen. Bila saya nak komen dulu tentang hak Perdana Menteri atau hak sesiapa saja, sama ada seseorang itu seorang yang miskin, yang tidak berada, ataupun seorang yang kaya raya, itu adalah hak dia untuk menyaman orang lain sekiranya orang lain itu mencabuli hak persendirian dia. Dalam kes ini, mungkin YAB Perdana Menteri merasakan atas nasihat peguamnya bahawa pihak ketiga telah memfitnahnya dan itu hak dia. Tidak boleh Bar Council atau mana-mana pihak mengatakan tarik balik saman ini dan sebagainya. Jadi saya rasa Bar Council tidak berhak untuk sibuk dalam hal Perdana Menteri nak menyaman orang. Itu bukan hak dia, itu hak Perdana Menteri. Dan contohnya you mention tadi tentang komen daripada contohnya pihak pembangkang yang mengatakan you ulang air saman. Dia boleh cakap. Dia nak cakap bahasa kampung pun boleh cakap. Tetapi dalam undang-undang dia tidak semudah itu ya. Kita ulang percakapan orang lain tidak bermakna kita memfitnah orang itu. Itu yang menjadi persoalan NGO yang kurang puas hati dengan Bar Council. Itulah kuasa dia untuk condemn, untuk komen, untuk buat cadangan, beri pandangan tentang apa jua bentuk keadilan yang berlaku dalam masyarakat mengikut kacamata dia. Ini mustahak ni. Itu ikut kacamata dia. Ada juga kumpulan-kumpulan lain yang melihat benda itu bukan sebagai ketidakadilan. Malahkan pihak-pihak Majlis Peguam dan juga mungkin Badan Peguam dilihat sebagai mewujudkan satu keadaan yang boleh membawa kepada kesalahfahaman, huru-hara negara, pergaduhan di antara kaum, perselisihan faham di antara raja dengan rakyat, ataupun pihak-pihak berkuasa polis dengan rakyat. Benda-benda ini jika dilaga-lagakan memang, kalau kita tengok sejarah, boleh membawa kepada padah ya, huru-hara. Jadi saya rasa memang isu ini perlu diperbahaskan.